Cubaan menyeludup minuman keras bernilai 7.4 juta ringgit di Sabah tumpas. Timbalan Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Mazli Mazlan berkata, pasukan polis Marin Labuan telah menahan dua lori dalam sekatan jalan raya PKP. Sebanyak 5,070 kotak minuman keras ini dimuatkan dalam dua lori. Kenderaan terbabit ditahan di Jalan Pekan Menumbuk dekat Beaufort malam kemarin selepas dilihat dalam keadaan mencurigakan. Dua lelaki berusia 20-an dan 40 tahun yang juga pemandu lori berkenaan ditahan. Penyelundup ini mereka menggunakan dasar essential services yang diperkenalkan oleh kerajaan dalam COVID-19 ini, di mana mereka mengambil peluang ini untuk menjalankan aktiviti penyelundupan mereka. So mereka mengambil kesempatan. Kesemua minuman keras ini diletakkan di ruang kargo yang ditutup dengan kanvas. Siasatan mendapati ia dipercayai cuba diseludup keluar dari Pulau Bebas Cukai Labuan ke Tanah Besar Sabah. Tambah Dato' Mazli, pihaknya telah merekodkan 5 kes penyeludupan sepanjang tempoh PKP. Polis sentiasa menjalankan operasi mencegah sebarang sindiket penyeludupan.